Hello, selamat datang ke Mac Channel. Untuk video kali ini adalah unboxing RAM laptop. Saya punya RAM laptop. Oleh kerana laptop aku dah lama, brand lama, dan dia punya RAM 2GB. Jadi aku beli yang RAM baru yang aku upgrade kepada 8GB. 8GB dan aku beli di Shopee dengan harga dalam 40 lebih ke 50 lebih. Nanti kalau nak beli boleh tekan description, nanti ada link yang kedai yang aku beli RAM ini. Inilah RAM laptop 8GB. Yang lama adalah 2GB. Aku upgrade kepada 8GB. Ya, 8GB. Aku upgrade kerana laptop lama dan dia loading terlalu slow. Sebelum upgrade ni RAM aku dah upgrade kepada SSD card lah. Jom kita tengok aku punya detail berapa RAM berapa RAM aku punya laptop. Sebelum aku buka, aku nak tunjukkan kepada kamu orang. Okey, ni nak buka bahagian setting pun loading macam bertahun-tahun lambat, slow. Dan mungkin kalau dah tukar RAM ni mungkin tambah sikit lah kelajuan dia. Okay, ni tengok betul-betul lambat. Inilah masih guna 2GB RAM. Okey, pergi setting, pergi sistem. Nak buka sistem pun lambat, betul-betul lambat. Okey, pergi sistem, lepas tu pergi about dan dekat about tu dia akan bagi tahu detail mengenai sistem laptop aku ni. Laptop HD. Ni laptop ni saya rasa dah 10 tahun. Nak dekat 10 tahun. Tengok 2GB sahaja RAM. Laptop ni adalah single slot untuk RAM. Ada yang 2 slot, tapi laptop ni ada HP ni ada single slot sahaja, boleh letakkan satu RAM saja. Okey, kita terbalikkan dan kita start bedah. Buka semua untuk keluarkan RAM. Untuk keluarkan RAM lama dan pasang RAM baru. Dia daripada 2GB kepada 8GB. Kita tengok macam mana, adakah dia akan laju. Dan kita tengoklah nanti. Dan boleh layan video ni, tutorial buka belakang. Ni kena cabut dulu bahagian bateri. Kena cabut. Lepas tu ambil screwdriver, buka yang nut screw. Okey, dah buka. Lepas tu inilah dia RAM dia. Dia ada 2 klik saja, kiri dan kanan. Lepaskan klik dan terus terkeluar. Kita cabut sahaja. Okey, inilah RAM 2GB. RAM original laptop ni 2GB. Okey, terbalikkan dia ada ini dah 2GB. Upgrade pada 8GB. Saiz yang sama, pastikan saiz yang sama. Sebelum beli kita kena cek dulu dengan seller, tanya, beritahu kita punya model, dan kalau boleh kita ambil gambar dan kirim kepada seller.
nanti diorang tahu, diorang yang seller tu dia akan tahu size yang laptop kita ini pakai ya. Okay. Cara pemasangan adalah amat mudah. Dia simpan sahaja. Jika tu ada satu parit, ada satu parit untuk panduan tentang pemasangan. Pastikan pasang dengan betul dan klip dan okey, selesai cara pasang. Lepas pasang kita tutup balik cover belakang. Okey, menjimatkan masa aku skip yang cara pasang balik ya. Okey, kita sebelum tu saya restart dulu tadi. Dan ni pun kita tengok sama ada boleh laju daripada sebelum ni ataupun macam mana. Okey, tengok pergi sistem tadi. Okay, tengok dia ada 8 gig sekarang. 8 gig. Harap berfungsi dengan baik, berfungsi dengan efisien. Tak macam sebelum ni, kalau kita nak buka apa-apa yang ada di laptop ni memang lambat, betul-betul lambat. Kalau dia guna 2 gig. Okey, mungkin itu video untuk kali ini. Dan ini kalau berminat nak beli RAM, boleh tekan link di description untuk kita upgrade sistem dalam laptop kita. Laptop lama ni, laptop yang 10 tahun yang lepas. Okey, itu saja untuk video kali ini. Terima kasih. Bye bye.